Abang lambat. Kenapa you tak tunggu I? Pasal you lambat lah. Kan I dah cakap dengan you delivery ni penting. You tak boleh lambat tapi you lambat juga. Dah lah, tak payahlah. Hancur dah semua. Tak boleh. Apa ni? Apa kau buat adik aku? Tak buat apa-apa lah. Apa kau buat? Apa? Oi, ada. Tolong adik kau jangan. Oi. Andi. Maju ke hadapan, kejayaan pernah milik kita. Oh yeah, yeah, yeah. Semua orang jadi saksi, menang kalah tidak peduli. Terus gigi sampai whistle penamat. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Studio bergema, hari ini kita punya. Sinar menaung dari jauh terdengar. Taruhkan api seperti pagi. Tendangan senang, famous bicycle kick. Studio bergema, hari ini kita punya. Sinar menaung dari jauh terdengar. Taruhkan api seperti pagi. Tendangan senang, famous bicycle kick. Atin, Apa? Atin tak malu ke buat perangai macam tu depan halayak ramai? Siapa yang buat perangai tadi, ha? Siapa yang serang Daniel tanpa sebab? Tanpa sebab, Daniel dah buat Atin nangis macam tu pun, Atin masih nak defend dia. Abang tak tahu apa yang sebenarnya jadi tadi. Yang abang tahu, abang tak suka Atin kawan dengan Daniel. Sejak dari dulu lagi. Hari ini dah terbukti, dia tak bagus untuk Atin. Atin nangis tadi sebab biskut Atin semua hancur. Daniel tadi cuma nak tenangkan Atin, itu aja. Takkan pasal biskut pun Atin nak nangis. Kenapa pula tak boleh, ha? Abang tak pernah rasa kecewa ke bila usaha abang semua sia-sia? Abang tak boleh tuduh orang macam tu sembarang. Tadi kalau Daniel report abang, macam mana? Bapak dah dengar apa Atin cakap. Salah Andi juga sebab tak tanya. Bapak tahu kan, Andi tak suka Atin kawan dengan Daniel. Tadi bila nampak Atin nangis, Andi pun tak... Atin dah 22 tahun, dah besar, biarlah. Tapi dia masih tanggungjawab Andi. Ya. Bapak rasa Atin tu dah bijak dan matang. Dah pandai buat keputusan sendiri. Lagipun, Daniel dah minta izin dengan Bapak untuk berkawan dengan Atin. Daniel tu budak baik. Bapak izinkan. Jadi mentang-mentang dah dapat izin dari Bapak, dia boleh buat macam-macam kat Atin. Apa Daniel buat? Kan tadi Atin dah cakap, Daniel nak tenangkan Atin. Dan Andi salah sangka. Ronnie, wake up! Ayo! Did you bring all your books in the bag not? Put on your socks. David, the lunch box ready. We are leaving soon. Yeah, coming. Where's my wallet? Quick, quick, quick. Come. Ayya. Akong, can I go to school with Daddy instead? If you don't have anything else planned? Of course, Ronnie. For you, everything else can wait. Come, let's go. Gonna be late. Okay, be careful. Help me with the dishes, Pa. Okay. Thank you. Okay, bye-bye.
Cinderella, sampai bila you nak miss training ni? Puan Suhaira bilang yang dia cari I kat futsal field that time. Hey, aku nak tanya ni. Apa kau buat sampai case worker cari kau? Look, Haikal, we've been teammates for so long. Whatever we've done, it can't be that serious. Kita kenal you. You budak baik. Cuma kau tahu jujur. Kau ada rekod jenayah ke apa ni? Sundram, we promised. Kita dah janji. Kita takkan judge kau. Tapi you kena terus terang. Okey? Apa kes kau? Apa ni? Cek buka. Banyaknya. Diamlah. Kenapa curi sikit-sikit? Mau curi banyaklah. Diam. Buka lagi ya. Guys. Bang, saya tak curi, bang. Please, bang. Guys. Saya tak curi, betul, please, bang. Please. Guys. Aku tak mencuri tau. Tapi sebab aku turut bersebahat, aku cukup sekali. End up probation pasal kenapa? Pilih salah kawan. Aku pun pernah muda tau. Tapi aku tak pernah cuai macam kau. Tengok siapa yang susah sekarang. Kawan-kawan yang Fandi nampak hari tu kan. Kau tahu diorang bukan kawan yang baik. Habis kenapa kau ni nak hang out dengan diorang ni? Hari tu aku boring lah. Kalau boring, datang training lah. Lagi bagus kan? Aku dah tak boleh join korang lagi. Semenjak Puan Suhaira tahu yang aku tipu dia hari tu, pergerakan aku semakin dikawal lah. Haikal. I akan cakap dengan dia. You ni pemain baik. She needs to know that it's much better for you to play football with us than just hang around aimlessly. Janji kau tak buat benda bodoh macam miss training lagi cukup. Tak ada orang yang buat macam ni untuk aku. Thanks guys. Don't mention it. We are a team. We stand up for each other. Yeah, just don't stand up us again. Promise. Boleh saya ganggu awak sekejap? Saya nak minta maaf. Sebab saya marah awak tanpa usul periksa. Saya dah lupa pasal perkara tu, Puan. Sebagai seorang ketua, saya tak sepatutnya bertindak macam tu. Marah awak sebab awak ambil kesempatan. Maafkan saya, Sundram. Tak apa, Puan. Sebenarnya, saya yang kena minta maaf sebab saya abaikan tugas saya. Saya faham. Bukan mudah bila kita kehilangan sesuatu yang sudah lama kita harapkan. Send my condolences to Anjali too. I'm sure you will get some good news again soon. Terima kasih, Puan. Satu lagi, Sundram. Saya nak bincang dengan awak tentang Julia dari Markom baru letak jawatan. Awak rasa kalau saya tawarkan posisi itu pada Lola sesuai tak? Okey. Lola seorang pekerja yang rajin macam awak. Sayang kalau kita kehilangan dia lepas internship dia tamat tak lama lagi. Saya setuju. David, kau dah cakap dengan kes worker Haikal tak?
I'm still trying to reach out to her. Kita harap kita boleh work out something for him lah. Yakin kita boleh. Okay, mari semua. Let's start training. Ready? Okay. Let's go. Come on. Well done lah. Well done, Mariam. Good cover. Good training, good training. Good training. Do well, do well. Let's go. Bye-bye. Senyap je Fandi the hero hari ni. Hero pun ada hari dia rasa down. Dia rasa kurang hebat. Oh, baguslah. Kau dah sedar. Kau tak sehebat mana pun. Aku tak pernah puji diri aku hebat, Sundram. Aku banyak kesilapan. Aku punca mak aku meninggal dunia. Chill lah bro. Kenapa serius sangat ni? Sekarang ni, adik aku sendiri pun aku sakitkan hati dia. Bila aku dah bersedia untuk buka hati aku untuk seseorang, dah terlambat pula. Sekarang dah melepas. Masalahnya, aku kalah dengan orang yang tak guna. Kalau kau, apa kau buat? Kalau aku... Kau apa tahu? You have everything. You are one lucky Sundram. உலகமே நீங்க தான். என்னடா லூஸ் மாதிரி பண்ணிட்டு இருக்க? மண்டகிட்ட ஓடிச்சா விட்டுடா. இந்த உலகத்திலே ரொம்ப கொடுத்து வச்சுவேன் நான் தான். 1000ல் ஒருத்தனுக்கு தான் அவ ஆசைப்பட்டது எல்லாமே கேட்காம கிடைக்கும். அந்த 1000ல் ஒருத்தன் நான் தான். நன்றி கடவுளே. நன்றி. ஆக்சுவலி அம்மா அவர் ஓகே தான். நம்ம ரெண்டு பேரும் அவரோட வாழ்க்கையில இருக்கிறதுக்கு அவர் எவ்வளவு கொடுத்து வச்சிருக்கான்னு சொல்லியிருக்காருல்ல. So technically he is more than okay. அடுத்து சொல்லுங்க, என்ன நடந்துச்சு? ஏன் இவ்வளவு டிராமா? நான் ஒன்றும் செய்யல. ஆனா இன்னைக்கு ஒருத்தன் எனக்கு புரிய வச்சுட்டான். அவன் வாழ்க்கையில் ஏதாவதெல்லாம் எனக்கு இருக்குன்னு சொல்லி அப்ப நான் எவ்வளவு கொடுத்து வச்சிருந்திருக்கணும். I feel so good. அஞ்சலி, உனக்கு ஒண்ணு தெரியுமா? இன்னைக்கு இவர் ஃபீலிங்கோட பேசுறான். கவனிச்சியா? எங்க இது வந்துச்சு இந்த ஞானம்? உங்களை சொல்லுங்க. ஃபண்டி. ஃபண்டியா? Maya, you kat mana? Ras, mana Maya? Maya? Mana? Ras, Maya mesej aku minta tolong. Mana kau sembunyikan dia? Aku tak sembunyikan dia. Dia mesej kau. Tapi handphone dia pada aku.
Apa kau dah buat dengan dia? Aku tak buat apa-apa kat dia. Dia tadi ada dekat sini tapi dia dah balik. And dia tertinggal handphone dia. Jadi aku pakai handphone dia, message kau, minta tolong. What? Ras, aku sanggup tinggalkan klien aku pasal prank bodoh kau ni. Kenapa, Ras? Sorry. Aku memang suka bodoh-bodohkan kau. Aku suka tengok muka bodoh kau tercari-cari Maya. Walaupun kau tahu yang dia dah tak herankan kau lagi kan. Dia cuma ada hati kat aku seorang je. Tapi itulah, aku ni jenis yang cepat bosan lah. Tengoklah nanti bila aku dah jelak dengan Maya. Kau okey kan kalau ambil belen-belen aku? Okey kan? Mas! Jangan! Apa kau cakap? Hey, Adi, just stop! Stop, guys, stop it! Stop it! Kenapa aku harus stop? Stop! Kenapa ni korang? Maya, you jangan buat baik dengan dia, Maya. You ingat tak dulu dia pernah datang sini? Dia nak busuk-busukkan nama you. Dia nak curi daripada you. Dia ada niat yang sama hari ni. Andy, mengaku je lah. Kau cakap balik apa yang kau cakap dengan aku tadi. You don't deserve her. You deserve better, Ras. Apa ni? Kenapa Razali tak sesuai untuk I? Maya, Ju, jawablah. Jawapan I tak penting. Semoga bahagia. Aku bagi kau last warning. Stop all this nonsense. Jangan nak pandai-pandai. Edison, aku tak nak buat benda ni lagi. Suddenly nak jadi baik pula. Aku tak nak kena tangkap. Dah terlalu lambat. Hasan, kau dah tahu terlalu banyak rahsia tentang Razali untuk dia senang-senang lepaskan kau. Andi, kenapa pasal kuyuk ni? Hujan lebat, Pak. Hujan kat mana? Daripada tadi sini panas terik je. Ahmad, buat kedai panas biar badan dia hangat. Mak pasti akan makan sekali, Tak payah, Pak. Ani dah lambat pergi training. Fandi, tunggu. Pergi tukar baju dulu, nanti sakit. Ahmad, saya pulang dulu, Ya. Fandi, Aunty harap Fandi jumpa kebahagiaan Fandi yang cari tu, Saya balik dulu, Ya. Ni, ada apa-apa ke bapa perlu tahu? Andi pergi salin dulu, Pak. Halo? Ya, David. Aku dah uruskan semuanya. Tak payahlah, terima kasih. Semoga semangat pasukan kita akan lebih baik lepas ni. Okey? Ya, have fun. Bye. Terima kasih, Fatin. You lah yang craving I ni. Untuk you, bila-bila masa je lah. You know, they say that the pregnancy hormones will go away soon. Tapi my addiction to your cookies, they never go away tau. Actually, kenapa je ketawa kan? You're so adorable tau. Patutlah Daniel jatuh hati. You know, my husband cakap Daniel suka you. You pun suka dia kan?
rasa I belum bersedia lagi lah nak bercinta. Why? Tu dah cukup matang. Banyak lagi impian I belum tercapai. I nak ada kedai sendiri, jual my bags. I nak sambung my degree kalau ada chance. Ish, buang masa je lah cita-cita ni semua. Tapi kadang-kadang kan, kita ada orang tersayang, we drive towards our dreams much better. Dan dia kata, dia sanggup tunggu. Berapa lama you nak dia tunggu? Sampai I bersedia. Actually, you know what? I salute you. You tahu what you nak. It runs in the family. Abang I ni pun tak kemaruk bercakap cinta sampai dia dah dapat semua impian dia. You know, talking about your abang, he confided in my husband tau. Abang I confided in your husband? Yeah, surprising right? He felt guilty sebab dia sakitkan hati you. Anyway, I think you kena cakap dengan dia lah. Kesian tau. Haikal, ini adalah peluang terakhir untuk awak. Buat yang terbaik ya. Saya janji, Puan. Rakan-rakan awak semua pandai mengimbangkan masa, kerjaya dan hobi untuk bersukan. Mereka adalah contoh yang terbaik. Terima kasih percayakan kami dan beri Haikal satu lagi peluang. Tolong jaga dia baik-baik dan berikan dia contoh yang terbaik ya. Tapi jangan ingat saya tak perhatikan gerak-gerik awak ya Haikal. Okey. Silakan. Thank you. Thank you. Yo, come. Introduce. Kau okey tak? Okey. Baguslah kalau semua okey. Thanks for asking, Sundram. Okey. Fandi. Hey guys, come. Wah. Betul ke dia orang ni? Mereka ini semua legend. Wira bola sepak Singapura. Tahu, tapi diorang masih boleh main ke? Skill mana boleh hilang? Lagipun diorang punya skill bukan biasa-biasa tau. Itu Lee Man Hon. Dia punya left foot gave opponents a nightmare. Reza Hassan, national keeper dulu. Cekak, gigat. Steven Tan. Guys, tahu tak dulu diorang panggil dia super sub sebab bila masuk padang, substitute je. Mesti dia skor. Macam akulah. Tukang skor rasmi tim kita. Yang tinggi besar tu Rafi Ali. Dah lah bagus main bola. Dia kalau senyum, sayang. Nazri Nasir, siapa tak kenal? Dulu kapten, sekarang coach. Ramai pemain muda dia latih. Okay guys, today we'll play a special edition game. Okay, 6 aside, mixed with the legends. OAP Asom. Why you all don't know OAP Asom? Younger ones don't know. The older ones don't know OAP Asom. One more time. OAP Asom.
I become referee. Apa tunggu lagi? Let's play. Good to see you, Fandi. Come on, boys. Let's play. Let's try again. No problem. Let's go. Come. Yes, I go goal! Uncle Ahmad panggil you all datang hari ni ke? Kau dah lama kenal Uncle Ahmad. Dulu time Fandi kecil, coach yang coach dia. Oh, you taught by Nasri Nasir? Haikal tadi tengok suka pegang bola banyak Kadang kena pass, tak boleh selalu pegang bola. Teamwork important. Sundram, the same as for you. You are a good player, and if you can play as a team, I think the team can achieve even more. Sebenarnya korang main bola pasal apa ni? Saya nak orang nampak yang saya ni orang ketara. Mana tahu in the future dapat main dengan national team ke. Boleh latih dengan Coach Nazri kan? I nak isi masa lapang I dengan aktiviti yang sihat dan berfaedah. Untuk I, suka-suka je lah. Football is life. Yes. Bola sepak bukan setakat minat, dah jadi darah daging. Saya pula main balik sebab dipaksa oleh isteri saya. Masa kecil dia main banyak. Dalam padang personal matters semua kena buang. Okay, must focus on the game, focus on your job, your attitude towards the game. Very, very important. To play as a team, win together as a team. That's very important. Remember, football is a team game, so you must work as a unit and achieve and win as a team. Farah boleh minang. David, how? Okay. Thank you so much, guys. It was an absolute pleasure and honor. Thank you. Okay, Fandi, you masih hebat. Guna come back sebaik mungkin. Okay, good to see you. Thank you, coach. Okay, all the best. Hey guys, let's go. Come, let's go. See you, Take care. All the best. Kau ni kalau tak buat orang tertunggu-tunggu tak boleh Hey, tadi I tolong David simpan bola lah. Andi,
I don't have to explain myself to you, okay? Daniel, tunggu. Aku nak minta maaf, okay? Sebab kasar dengan kau kemarin. Bukan kemarin je? Okay, fine. Yang masa sebelum-sebelum juga. Aku tak sepatutnya masuk campur urusan Fatin. Dia dah besar, dah bijak. Ya, I tahu. Dan you tak payah risau lagi. Dia masih tak jawab message I. So, I guess you got what you wanted lah. Berikan dia masa, okay? I kenal Fatin tu. Once dia dah tenang, dia akan call kau. Look, jumpa kat Padang esok. David cakap semangat budak-budak tu semalam lain macam. Betul, Sundaram pun tak berhenti cerita yang dia main bangga dengan Legends. Terima kasih Ahmad. Rancangan awak terbaik. Jangan happy sangat. Kita kena tengok cara diorang main malam ni dalam game nanti. Baru kita tahu kalau diorang betul-betul dah berubah ke belum. I yakin mereka lebih baik as a team. Tak banyak sikit pun mesti nampak beza. I setuju dengan Lee. Mereka mesti nak idola, mereka bangga. I already very proud of them. Maksud I, X-Lines bukan kita tau. Huh? I thought you're talking about us. Guys, aku rasa kita boleh menang match ni. Menang kalah tak penting guys. Yang penting kita bekerjasama. Dan bersatu hati kan? Dan kalau kita menang, it's a bonus. Guys, remember, main satu hati, menang itu pasti. Kita boleh guna ni untuk tagline. Kan? Okay. It's Joe's first game with us. So he will start with Maniam, Sundaram, Fandi and myself. Korang 3 subs dulu. Hah? Lagi? Kenapa tak nak kasi I main dulu? Sebab you macam Steven Tan. Super sub. Kita perlukan your goal lepas game dah mula nanti. I'm super sub. Yes, guys. Play as a team, okay? Win together as a team. That's right. Come. Let's go. Guys. Woo! David nak panggil aku masuk ni, ha? Aku boleh suka banyak gol kalau kau main. Sabar tu, Michael. David has a plan. Ha? David! David, aku rasa kau kena pergi hospital lah. Teruk tau tangan kau tu. Sikit je lah ni. Just a sprain. David, it looks more than a sprain, man. Don't worry, you can play. Kau nak Lily datang serang kita orang ke bagi you main dengan tangan macam tu? Ha? Betul tu, David. Kau tak boleh main lagi lah. Lepas tu, siapa nak jadi keeper?
Aku boleh. I don't think so. Yeah. Yeah. Thanks, Sundram, but no. Eh, you orang tak percaya dengan skill Aika apa? Bukan tak percaya. Kita perlukan you maintain in your position. Yes. Sebab you main bagus as an outfield player. Yes. Pak, biar I ambil tempat David dah. Okay. Stop. Maniam. Surprise! Tahniah Andi, Millennium menang. Alah, tanya mana cukup ni, cupcake. Atin dah tak marah kat abang? Abang nak Atin marah ke? Tak nak. Habis? Kenapa tanya? Okey, abang minta maaf. Okey, Atin? Abang janji tak akan bertindak melulu lagi. Okey, maaf diterima. Tapi janji kena dipastikan. Okey? Pasti. Akhirnya ceria dah balik kat rumah ni. Kalau tidak, berana bapak tengok muka macam korang berdua tau. Macam ayam perak kapur. Sebenarnya, Pak, cupcake ni untuk bapak. Rancangan bapak untuk panggil Coach Nazri dengan ex-Nationals Lions untuk main yang kita semalam buat kita semangat untuk menang malam ni. Terima kasih, Pak. Jomlah. Jom. ஸ்டில் நான் என்ன நினைக்கிறேன், அவங்க என்னையே கோல் கீப்பராக வச்சிருந்துருக்கலாம். அப்படி மட்டும் நடந்தா கதை வேற மாதிரி போயிருக்கும்னு நினைக்கிறேன். ஏய், உன் புருஷன் மேலே உனக்கே கான்ஃபிடன்ஸ் இல்லையா? அப்படி சொல்ல வரல. நம்ம எல்லாத்துலேயும் பர்ஃபெக்டாக இருக்க முடியாதுல்ல. அதை முதல் அக்செப்ட் பண்ணிக்கணும். நீங்கள் மட்டும் கோல் கீப்பராக இருந்தீங்க, எல்லா பந்தையும் அப்படியே நழுவு விட்டுருப்பீங்க. ஏய், இத்தனை வருஷமும் உன்னை நழுவு விடாமல் இப்படி இழுத்து பிடிச்சிக்கிட்டு இருக்கல, யூ டவுட் மீ? அப்படிலாம் ஒன்றும் கிடையாது. நான் தான் பாவப்பட்டு ஸ்டே பண்ணிக்கிட்டு இருக்கேன். நான் மறுபடியும் நாளைக்கு வேலைக்கு போகணும். எனக்கு தூக்கம் வந்து வாங்க தூங்கலாம். ஐயோ, இத்தனை நாட்களாக வடிவேலை வெளி வைத்து சக்கரவர்த்திக்காக காத்திருந்து எனக்கு அறுசுவை படைத்து என்னை தாய் போல பார்த்து கொண்டிருந்த என் மகாராணி வீட்டில் இருக்க மாட்டாளா? I am going to miss that. 5 வெள்ளிக்கு நடிக்க சொன்னா 5 வெள்ளிக்கு நடிக்கணும். 50 வெள்ளிக்கெல்லாம் நடிக்கக்கூடாது. புரியுதா? தாங்கலை. தாங்கலையா? என்னை தாங்க முடியவில்லையா? நிச்சயமாக, சத்தியமாக, உண்மையாக. ஓ, குட் நைட். உறங்கிவிட்டால் மகாராணி, நானும் உறங்குகிறேன். இரவு வணக்கங்கள். I don't know how to tell the team yang I tak boleh main lepas ni. Kau jangan risau pasal tu lah. Nasib baik isteri kau paksa pergi cek. Kalau tak, we don't know how serious is your injury. The 4 triggered an O injury. Jadi kau kena rehat dan pastikan tangan kau tu betul-betul sembuh. I'm sure our team will still give the best. Tapi kita kena cari keeper baru. Daniel okey apa jadi keeper kemarin?
Daniel is a good defender. Tapi dia tak boleh terus jadi keeper. Okey. Benda ni semua kita sama-sama fikir nanti. Sekarang ni... Aku nak minta tolong kau. Aku dapat tahu sesuatu tentang Ras. Dia tak boleh terlepas lagi kali ni.